Selamat datang, salam ketemu di Malaya British Channel YouTube. Baik, hari ini saya berkesempatan untuk bawa keping wang negara luar, iaitu wang yang bernilai 100 rupis negara Asia Selatan di Sri Lanka. Baik, kali ini apa yang tuan-tuan lihat ini ialah wang 100 rupis negara Sri Lanka yang dikeluarkan Central Bank of Sri Lanka ini, 100 rupis. Baik, wang tersebut kalau rakan-rakan lihat, ini ialah wang yang dikeluarkan di negara Filipina pada tahun 2001 hinggalah pada tahun 2022. Baik, wang kertas yang saya bawa ini ialah lebih kurang sama saiz dengan wang RM1 di negara Malaysia. Dia lebih besar sedikit berbanding wang RM1 di negara Malaysia, dan saiz wang 100 rupis ini ialah 138x67mm. Rakan-rakan boleh lihat dengan jelas di bahagian hadapan dan belakang. Baik, di hadapan ini kita lihat ini ialah gambar burung ada 100, dan di ini rama-rama, dan kita lihat di tengah ini yang kita lihat ini ialah projek dana kuasa Nobu Polai di Sri Lanka. Dan yang bagian atas kita lihat gambar air terjun Lapsapa Waterfall. Dan kalau kita lihat di bahagian belakang ini, kita lihat ini ialah tarian dan permainan drum yang dikenali sebagai Miri dan Gam. Ini merupakan alat muzik tradisional yang banyak digunakan dalam kehidupan masyarakat di negara Sri Lanka. Baik, kalau kita nak lihat dari segi tukaran wang tersebut, kalau kita tukar kepada wang Malaysia 100 rupis Indonesia, Sri Lanka rupis ini, kita dapat RM1.54 saja. Dan saya lihat dia punya nombor siri di atas ini, kita lihat yang tepi ini IU/238 di bawah, dan diikuti dengan nombor siri 1284 73. Sekian saja perkongsian berkaitan dengan wang negara Sri Lanka ini. Terima kasih dan jumpa lagi.